Ebenezer Asifuah makin menggila di Liga NFL. Penyerang import Kedah Darul Aman FC, Ebenezer Asifuah menunjukkan prestasi yang sungguh memberangsangkan dalam skuad Kedah B apabila berjaya meledak 10 jaringan dalam 8 penampilan setakat ini. Walaupun masih berpeluang beraksi bersama skuad utama Kedah, itu bukanlah alasan buat dirinya untuk menampilkan persembahan terbaik bersama pasukan. Kecederaan ACL yang dialami beliau merencatkan prestasi pada peringkat awal beliau menyertai skuad Kedah. Namun bekas pemenang kasut emas Piala Dunia bawah 20 itu mempunyai penyudah yang sangat tajam yang mana ia amat diperlukan oleh skuad utama Kedah. Asifuah kini merupakan penjaring terbanyak Piala NFL setakat ini. Pengendali Kedah, Nafuzi Zain perlu memikirkan semula adakah perlu untuk memberi beliau peluang dalam aksi skuad utama. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.